Sekarang saya nak tunjukkan berapakah volt pada dua USB port pada Android player. Right, kita on kereta. Ni USB yang pertama. Kita masukkan USB detector ni. .118 volt, 5 volt lah. Okey. USB yang kedua. Pun sama juga 5.17 volt. Okey. So USB ni kita boleh gunakan untuk sambung pada dashcam juga. Dan USB ni juga biasanya kita akan play ataupun copy file daripada pendrive ke Android player.